utamanya saya nak ucapkan terima kasih kepada Mara dan juga Ozul lah. Okay, saya dah berniaga dalam bidang farmasi secara retail business dan juga supplier lah. Yeah. Tapi saya tak pernah involve dengan digital marketing. Lately ni lah baru dah orang cakap dengan saya pun you kena involve dengan digital marketing sebab dekat Shopee, dekat Lazada semua dah ada. Sebab kita dah ada apa kita panggil customer yang regular. So dah tak duduk dekat situ lagi. So dia pun dah migrate dekat KL dan sebagainya lah. So bila dia search dekat Shopee tu tak ada. So starting from that day saya sudah. Saya memang computer illiterate. I leave it to all my staff untuk buat benda ni. Yang macam Kozul cuba cari semalam lah dekat Google Map. Itu bukan saya buat. Saya punya staff. Saya bersyukur lah. Nasib baik boleh edit. So Alhamdulillah kan saya banyak belajar daripada Kozul hari ni. Dan memang saya nak buat lah macam Puan tadi cakap. Memang kita kena apply benda ni. Kalau kita belajar saja, kita balik, kita tak buat apa-apa. Memang kita gain nothing lah. So saya kena apply benda ni. So memang kena buat lah benda ni, memang proven akan boleh pergi jauh. InsyaAllah. Thanks. Yang mana tadi? Yang tu tadi? Live tadi? Oh live tadi yang pernah saya tak sempat tadi. Apa ubat kecil manis tu? Oh ubat kecil manis. Saya dah share dekat group lah. Dia punya capaian sekarang dah, views dia dah lebih 80 sekarang. Alhamdulillah. Okay, very good tuan. Okay, thank you.